Hubungan yang baik dengan media dan wartawan antara yang paling dikenang di sebalik pemergian Allahyarham. Apatah lagi kami golongan media ini bukan saja menjadi peminat, malah pemerhati di setiap karya-karya beliau. Dan bercakap mengenai perkara ini sudah bersedia di talian wartawan dan editor senior dalam industri seni yang juga merupakan penulis bebas dan kolumnis Roslen Radzil. Selamat tengah hari. Assalamualaikum Abang Lin. Waalaikumsalam Naila. Apa mungkin berada dalam fikiran Abang Lin pertama kali mendengar perkabaran yang amat mendukacitakan ini? Okey, bila semalam tengah malam saya dapat berita ni, saya tengok dekat media sosial, dekat Facebook. Saya tak percaya dan saya tak nak percaya lagi because ada beberapa orang dah tulis, tapi selagi saya tak dapat confirmation, saya tak nak tulis dan tak nak share. Saya macam in denial macam tu. So, bila saya nampak persatuan seniman dah upload status bahawa Allahyarham Abang Mamat meninggal, barulah saya dapat menerima hakikat tu dan menulis di Facebook dulu. Tetapi untuk Instagram, saya tak boleh nak tulis apa-apa sampai pukul 5, dekat 5 pagi baru saya boleh tulis. Sebab saya tak tahu macam mana nak mula dan nak tulis. Sebab terlalu banyak kenangan. Banyak sangat kenangan saya dengan dia. Kami bersahabat dan menjadi wartawan dululah. Jadi saya macam tengok sebab macam-macam kenangan itu terimbas sebab beliau bukan saja treat kita sebagai seorang wartawan, tapi sahabat yang mendengar komen-komen dan juga idea-idea yang kita bagi pada dia. Itu Abang Mamat yang saya kenal. Dan saya terkejut sebab beliau tidak terlantar sakit. Beliau pernah masuk hospital sebelum ni, dia ICU 2-3 kali dan saya pergi melawat di Asunta Hospital, di Ampang Putri. Dan saya berdoa semoga beliau sembuh ketika itu dan Alhamdulillah Allah memberi lagi peluang pada beliau untuk meneruskan kerjaya pengarahan dan nampaknya semakin pulih. Tetapi kali ini beliau tidak sakit seperti selalunya dan menyanyi dan tiba-tiba rebah dan terus meninggal dalam perjalanan ke hospital. Itu yang membuatkan saya terkejut. Laila. Ya, Roslen sendiri memerhati hasil karya Allahyarham dan pasti turut menonton sebagai wartawan dan editor dan mungkin juga sebagai seorang sahabat seperti yang Roslen ceritakan tadi. Apa yang boleh Roslen rumuskan mengenai kualiti karya beliau yang berbeza dengan pengarah filem lain? Okey, pada saya, bila kita cakap pasal P. Ramli yang versatile, sebenarnya dalam diri seorang yang bernama Mamat Khalid ni ada sebahagian P. Ramli dalam diri dia. Jelas saya dengar? Ya. Okey, maksud saya bukan keseluruhan tapi dari segi pengarahan filem dan juga komedi khususnya. Cerita-cerita beliau ni macam cerita P. Ramli yang kita boleh tengok ulang-ulang, kita boleh tengok dalam dekat-dekat dan itu yang mahal tu. Itu yang membuatkan Mamat Khalid ni berbeza dengan pengarah daripada zaman ini yang out of the box, dia very limited edition dan dia mengambil isu-isu yang kita anggap remeh dan mudah tapi sebenarnya isu itu boleh diangkat dalam filem menjadi satu tema yang menarik dan kita ketawa pada diri kita sendiri. Roslen, karya Allahyarham dilihat masih lagi segar dalam ingatan pengikut-pengikutnya, peminatnya dan beliau sehingga akhir hayatnya masih lagi aktif menghasilkan karya-karya baru ini. Walaupun beliau mungkin pernah kita lihat, pernah dikritik, itu dilihat tidak pernah mematahkan semangat Allahyarham untuk terus berkarya. Adakah Roslen melihat ini kualiti dan legasi yang ditinggalkan yang Abang Lin sebagai pemerhati filem melihat perlu menjadi pedoman ataupun ingin lihat berlaku untuk pengarah-pengarah tempatan lain? Itulah, kalau kita nak takrifkan, nak labelkan Abang Mamat ni, beliau adalah seorang pengarah yang very humble dan dia tahu tentang isu yang berada di sekeliling dia. Dia jujur dan dia kadang-kadang saya tengok ada filem dia yang box office, ada yang tak box office, tapi beliau bukan berkarya sebabkan duit tau. Dia kadang-kadang tak kira dan dia nak jadikan karya dia tu semua orang tengok dan bolehnya seramai boleh yang tengok dan bukan sebab nak mengejar award ke apa tak. Sejujurnya itulah yang menyebabkan karya dia menjadi begitu telus dan kita rasa dekat sangat dengan diri kita. Dan saya rasa benda-benda ni karya yang contohnya saya suka karya Man Laksa. Saya suka sebab dia tentang angan-angan orang kita yang itu yang disampaikan dalam bentuk jenaka dan elemen hiburan itu sangat hebat. Mengambil lagu-lagu lama dikombinasikan dengan pelakon-pelakon dan juga harapan itu membuatkan formula untuk buat filem hiburan, filem sebagai wadah hiburan tu memang komplit. Itu kemampuan Mamat Khalid. Dan saya rasa beliau atau pengarah yang berani mengambil pelakon-pelakon senior untuk diangkat sebagai watak-watak utama. Contohnya Arafat Zami, Kartina Aziz, Dalimawati. Kalau kat cerita lain dah jadi watak orang gaji, dah jadi watak-watak pakcik ke ataupun ibu ayah. Tapi beliau mengangkat itu yang mahal tu. Mengangkat pelakon yang sebenarnya pelakon untuk disesuaikan dengan karakter dan watak yang dicipta oleh beliau untuk filem itu. Kita melihat dalam jenaka-jenaka, dalam karyanya, ada banyak juga kritikan terhadap masyarakat yang secara tersirat. Roslen berada dalam posisi yang berpeluang untuk kenal dengan Allahyarham, sama ada secara profesional dan juga secara peribadi sebagai seorang sahabat. Bagaimana Roslen melihat di dalam set penggambaran itu secara profesional dan juga di luar set? Adakah arwah juga ada perwatakan atau karakternya yang suka menegur, yang berani menegur, ataupun adakah itu menjadi satu keistimewaan dalam karyanya? Saya rasa tidak dari segi karakter sebenarnya beliau ni. Abang Mamat ni dia seorang yang ramah dan suka berjenaka. Dia suka, walaupun kita berbincang soal-soal yang serius, isu-isu serius, tapi hujung-hujungnya kita akan gelak. Itu perangai dia. Dan saya enjoy bercakap dengan dia berjam-jam sebab kita akan cakap benda-benda yang macam-macam. Dan benda tu walaupun dianggap serius, politik ke ataupun benda-benda yang kita rasa nampak macam sensitif, tapi pada dia dia seorang yang bersifat jovial dan jenaka menyebabkan kita rasa relax dan nak bercakap dengan dia. Tak boleh stop because dia memberi dan dia menerima tau. Dia bukan seorang yang nak memberi je. Kita bagi pandangan, kita bagi idea dan kadang-kadang idea kita masuk ke dalam filem dia. Maksudnya kadang-kadang nak buat filem dia akan call saya ataupun WhatsApp macam abang nak buat filem ni Lin. Ada apa-apa yang saya akan bagi dia input. In fact kita dah berdiskus nak buat saya buat filem remake Raja Bersiung tapi tak kesampaian lah. Kita dah sampai peringkat bertukar-tukar komik, bercerita look and feel about the movie sebab saya suka dia buat PGL. Cara itu memang ada keinginan ke arah filem epic lagi tapi nampaknya tak kesampaian. Dan beliau sangat give and take dalam hal bersahabat maupun kita sebagai wartawan pun maksudnya kalau kita kritik beliau boleh terima dan maksudnya dah move on lagi lah dengan karya lebih baik. Akhir sekali, mungkin ini susah sikit untuk Roslen sendiri pilih, tapi dalam banyak-banyak karya Allahyarham, apa satu-satunya karya yang memberi kesan paling besar dan akan kekal bersama Roslen sendiri? Nak sebut satu, terasa nak sebut dua. Okey. Saya suka filem noir dia, Kalau Malam Bulan Mengambang. Filem tu cantik, walaupun lagi hitam putih, mengingatkan saya pada Jalan Ampas, dan filem tu juga mengingatkan saya pada filem-filem Alfred Hitchcock, dan filem-filem noir yang hebat. Dia ada komplit, ada komedi, ada musical, ada style. Bagi saya filem tu memang unik lah pada saya sehingga dia dapat banyak award kan. Tapi filem yang betul-betul kelakar saya suka adalah Man Laksa. Ya. Sebab saya memang ketawa bila saya tengok scene Fazanawi bercakap Perak, dia pergi approach anak dia sedang menari. Tu scene tu memang saya boleh tengok dan saya gelak sampai sekarang ni sebab kelakar dia cakap lorak Perak dan adalah elemen komedi kat situ yang saya boleh enjoy. Ya. Walaupun ulang-ulang. Itu saya suka Malaksa. Antaranya lah. Ya. Actually semua saya sukalah. Kat satu, kat lima pun best.